Assalamualaikum Dan salam sejahtera Apa yang membuatkan seorang doktor kampung menjadi tokoh paling berkuasa dan paling kontroversi dalam sejarah Malaysia? Dr. Mahathir Mohamad selama 22 tahun, beliau bukan sekadar Perdana Menteri tetapi juga arkitek sistem politik ekonomi dan identiti Melayu moden. Kini menjelang ulang tahunnya yang ke-100, Kini TV mengimbas kembali era pertama pemerintahannya, zaman yang membina negara tetapi juga mencetus luka yang masih berbekas hingga hari ini. Saya Syiham Ahmad Amin dan saya Masrum Halak. Anda sedang menonton laporan khas Dr Mahathir 100 tahun dalam, dalam bayang kuasa bahagian pertama. siapa Dr. Mahathir Mohamad sebelum bergelar negarawan sebelum digelar Papa Pemudenat. Beliau dilahirkan pada tahun 1925 di Alustar Kedah. Anak kepada pasangan Muhammad bin Iskandar, seorang guru dan Wan Tempawan binti Wan Hanapi. Dr. Mahathir membesar dalam era penjajahan British dan kemudiannya melalui zaman pendudukan Jepun. Pengalaman ini membentuk pandangannya tentang kuasa, bangsa dan kemerdekaan. Ketika kebanyakan anak Melayu tidak berpeluang ke sekolah menengah, Dr. Mahathir berjaya menempatkan diri di Kolej Perubatan King Edward VII di Singapura. Sebuah pencapaian besar ketika itu. Di sanalah beliau bertemu dengan pelajar perubatan Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali. Mereka berkahwin pada tahun 1956 dan kemudiannya dikurniakan tujuh orang anak. Tetapi bagi Dr. Mahathir, ilmu perubatan hanyalah sebahagian kecil dari misinya. Hasrat sebenarnya adalah untuk merawat bangsa dan negara. Ketika di Singapura, Dr. Mahathir aktif menulis di akhbar The Sunday Times menggunakan nama pena Cik Dad, menyuarakan pendapatnya tentang isu-isu Melayu dan politik tanah air. Sepulangnya ke tanah air, beliau membuka klinik peribadi di Alustah antara klinik swasta pertama milik orang Melayu. Tapi kliniknya juga menjadi ruang diskusi politik. Beliau terus menulis rencana-rencana pedas menyentuh soal kemunduran orang Melayu dan masa depan negara. Ketika British mencadangkan penubuhan Malayan Union, satu rancangan yang dilihat melemahkan kuasa politik orang Melayu. Dr. Mahathir dan rakan-rakannya bertindak mereka menulis surat terbuka dan rencana untuk menyedarkan masyarakat tentang bahaya perjanjian tersebut. Tahun 1946 menyaksikan penubuhan UMNO Dr. Mahathir adalah antara generasi awal yang menyertainya menjadikan UMNO sebagai wadah perjuangan menentang Malayan Union dan penjajahan British. Dr. Mahathir mula menunjul sebagai suara lantang dalam AMNO pada tahun 1960-an. Sebagai doktor, beliau tidak hanya merawat pesakit tetapi juga mendiagnosis apa yang dianggapnya sebagai penyakit dalam politik dan masyarakat Melayu. Pada pilihan raya umum kedua, Dr. Mahathir memenangi kerusi Parlimen Kota Star Selatan dengan majoriti besar menewaskan calon PAS. Ini membuka jalan untuknya dilantik ke Majlis Tertinggi AMNO pada tahun 1965. Namun hubungan Dr. Mahathir dengan pucuk pimpinan parti semakin retak. Beliau lantang mengkritik kepimpinan Perdana Menteri pertama, Tunku Abdul Rahman, satu keberanian yang akhirnya membawa padah. Dari perasaan orang Kereja, jadi mereka ada yang setuju kepada saya itu gunakan suruhan itu untuk nak menjatuhkan saya. Seorang daripada itu ialah Mahathir sendiri. Dia buat satu surat kepada saya. Tapi diidah beratus ribu Kopinya lah kepada semua orang. Dia kata saya perlu cari saya buat itu bagi Cina yang Macam-macam lah dia kata. Ah, ha, jadi tunjuk di situ kianatnya. Pada PRU 1969, Dr. Mahathir tewas di Kota Star Selatan kekalahan yang berlaku di tengah gelombang kebangkitan pembangkang dan kemerosotan sokongan terhadap gabungan perikatan yang ditunjangi Ahmd. Selepas keputusan pilihan raya diumumkan, ketegangan perkauman memuncak hingga meletusnya tragedi 13 Mei 1969. Rusuhan berdarah yang mengubah haluan politik negara. Dalam kekacauan itu, tersebar sepucuk surat terbuka dipercayai ditulis oleh Dr Mahathir menuntut tungku meletak jawatan kerana gagal membela kepentingan Melayu. Surat tersebut disebarkan secara meluas kepada penjawat awam yang menyatakan bahawa tungku terlalu berlembut terhadap orang bukan Melayu dan gagal mempertahankan hak istimewa orang Melayu. Surat itu mencetuskan kontroversi besar dan Dr Mahathir akhirnya dipecat dari UMNO pada 12 Julai 1969. Walaupun dipecat dari UMNO, pengaruh Dr. Mahathir tidak lenyap. Dalam timpuh negara bergelut dengan trauma pasca 13 Mei 1969, Dr. Mahathir menulis buku kontroversinya The Malay Dilema atau Dilema Melayu. Dalam buku itu, Dr. Mahathir secara terbuka mendakwa bahawa orang Melayu adalah bangsa yang lemah dan menyalahkan faktor penjajahan serta dasar-dasar pasca kemerdekaan. Buku ini menyentuh isu-isu kaum secara berani, termasuk konsep ketuanan Melayu, hak istimewa dan keperluan tindakan afirmatif. Ia dilihat sebagai satu karya yang provokatif dan menggugat status quo politik. Akibatnya, kerajaan ketika itu mengharamkan buku tersebut kerana dianggap boleh menyemarakkan ketegangan kaum. Namun larangan itu hanya menambah perhatian. Buku tersebut tersebar secara meluas dalam kalangan elit politik, birokrat dan intelektual Melayu, dan Dr Mahathir mula dilihat sebagai suara baharu untuk bangsa Melayu moden. Ketika Tunku Abdul Rahman berundur pada 22 September 1970 dan digantikan oleh Tun Abdul Razak. Pintu politik kembali terbuka buat Dr Mahathir. Tun Razak bukan sahaja membawa Dr Mahathir semula ke dalam UMNO malah melantiknya sebagai senator. Satu langkah penting yang menandakan pemulihan politiknya. Pada 1974, Dr Mahathir bertanding dan menang kerusi Parlimen Kubang Pasu serta dilantik sebagai Menteri Pelajaran, portfolio yang memberinya pengaruh besar dalam bentuk dasar pendidikan negara. Di sinilah Dr Mahathir mula memperkukuh kedudukannya dalam parti dan menunjul sebagai tokoh yang berpotensi untuk memimpin negara. Tahun 1981 menandakan bermulanya era Dr Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri keempat Malaysia dan era ini akan mencorak masa depan negara selama lebih dua dekad. Di bawah kepimpinannya, Malaysia berubah dengan pantas daripada negara berasaskan pertanian kepada negara perindustrian moden. Waktu itu, Malaysia pernah digelar salah satu harimau Asia, Parisan Nasional pula terus mendominasi pilihan raya umum, memenangi lima penggal betul-turut dengan majoriti dua per tiga di parlimen. Ia membuktikan kekuatan Dr. Mahathir sebagai tokoh politik yang tidak mudah digugat. Dan di sebalik kestabilan itu, Dr. Mahathir membawa gaya kepimpinan yang tegas, ada yang kata autoritarian untuk laksana dasar-dasar besar yang bertujuan untuk membangunkan ekonomi, meningkatkan keyakinan nasional. Salah satu contoh awal keberanian Dr. Mahathir ialah serangan subuh atau dawn raid pada tahun 1981. Sebuah operasi senyap adalah pemodenan nasional berhad PNP di Bursa Saham London yang berjaya mengawal alih Guthrie, sebuah syarikat ladang gergasi milik British. Dalam masa kurang dua jam, Malaysia berjaya merampas semula ribuan hektar tanah dan bagi ramai pihak, ini simbol awal keberanian Dr. Mahathir mencabar kuasa penjajahan dan membina keyakinan ekonomi bangsa. Tetapi Dr. Mahathir tak berhenti di situ. Beliau lancarkan wawasan 2020, satu impian besar untuk menjadikan Malaysia negara maju dalam satu generasi dan impian itu diterjemah melalui projek-projek mega Proton, Lebuh Raya Utara Selatan, KLIA, Menara Berkembar Petronas sampailah ke pusat pentadbiran baharu di Putrajaya. Semua ini menjadi lambang kemajuan dan keyakinan Malaysia sebagai negara moden. Bagi sesetengah orang, era Mahathir adalah zaman keemasan pembangunan. Tapi dalam kegairahan membina negara moden, Timbul juga persoalan pembangunan ini untuk siapa? Rakyat biasa atau golongan elit politik dan kroni korporat? Kerana dalam masa yang sama, kuasa Dr. Mahathir makin mengukuh bukan sahaja dalam kerajaan tapi juga dalam AMNO, dalam institusi dan media. Dr. Mahathir bukan sekadar bina negara, dia juga bina legasi politiknya sendiri walaupun tidak disenangi ramai pihak. kuasa datang bersama kontroversi. Ketika Dr. Mahathir mengemudi pembangunan negara, beberapa peristiwa besar mencetuskan persoalan. Sejauh mana harga yang dibayar rakyat demi kemajuan? Tragedi Memali 1985 Peristiwa berdarah di Baling, Kedah, Ustaz Ibrahim Libya, seorang ulama PAS bersama pengikutnya, diserbu polis atas tawaan mengancam keselamatan negara. 18 terkorban termasuk wanita dan kanak-kanak. Sehingga hari ini tragedi ini masih membekas dalam ingatan rakyat terutama di kalangan penyokong PAS. Operasi Lalang 1987 Pada 1987 ketika ketegangan kaum memuncak, Dr. Mahathir melancarkan Ops Lalang. Ratusan ahli politik, aktivis, NGO ditahan tanpa bicara dan empat akbar digantung ia dikritik hebat sebagai tindakan menyekat pembangkang dan mengekalkan kuasa. Antara yang ditahan termasuklah pemimpin DAP Lim Kee Siang, Kapal Singh dan pemimpin Amno Ibrahim Ali. Krisis Kehakiman 1988 Setahun kemudian, satu lagi krisis besar berlaku. Ketua Hakim Negara ketika itu, Tun Salih Abbas, dipecat dalam peristiwa yang dikenali sebagai krisis kehakiman 1988. Manakala lima lagi hakim digantung. Ia menjadi titik hitam dalam sejarah badan kehakiman Malaysia dan Dr. Mahathir dituduh mencemari prinsip pengasingan kuasa. Skandal Forex dan Perwajak Bank negara rugi berbilion ringgit akibat spekulasi dalam pasaran mata wang asing tapi tiada tokoh kanan dihukum Perwajah Steel, satu lagi projek mega yang gagal diwujudkan sebagai simbol kebangkitan industri berat negara tetapi akhirnya menjadi bukti kegagalan pengurusan dan campur tangan kerajaan dalam bisnes. Semua ini membina naratif bercampur. Dr. Mahathir sebagai arkitek Malaysia moden, tapi juga tokoh yang mencabar sempadan kuasa dan kebebasan dan kesan daripada dasar dan keputusannya masih dirasai sehingga hari ini. Antara langkah awal Dr Mahathir yang mencuri perhatian antarabangsa ialah Kempen Buy British Last dan Dasar Pandang ke Timur. Dilancarkan pada 2 Oktober 1981, Buy British Last berlangsung selama 18 bulan, satu protes diplomatik terhadap kerajaan Britain di bawah pentadbiran Margaret Thatcher yang ketika itu menghentikan subsidi pendidikan untuk pelajar Malaysia di UK. Dr. Mahathir menegaskan Malaysia tidak akan terus tunduk kepada bekas penjajah. Polisi ini juga menolak kebergantungan ekonomi kepada Britain satu perubahan besar berbanding pendekatan kerajaan sebelumnya yang lebih mesra London. Dasar pandang ketimu pula memperlihatkan perubahan hala tuju, Malaysia dikesan mencotohi etika kerja, disiplin dan kemajuan ekonomi Jepun serta Korea Selatan sebagai alternatif kepada model barat. Dalam dasar luar, Dr. Mahathir membentuk pendekatan yang kekal berpengaruh hingga ke hari ini. Berkecuali tegas dan anti penindasan, sikap keras beliau terhadap Israel yang menceroboh Palestin menjadi tanda dasar luar Malaysia Sehingga kini Malaysia tidak mengiktiraf kewujudan negara Israel dan ini masih tertera dalam pasport kita. Mahathir juga lantang menentang dasar apartheid di Afrika Selatan ketika banyak negara lain masih ragu-ragu, Malaysia di bawah pimpinannya bersuara jelas menolak penindasan kaum dan menyokong perjuangan Nelson Mandela. Bagi Dr. Mahathir, suara Malaysia di pentas antarabangsa bukan sekadar mewakili negara, membangun, tapi juga suara yang berani menentang ketidakadilan global. Dr. Mahathir bukan sahaja membina kuasa sebagai Perdana Menteri, tapi juga mengukuhkan kedudukan dalam UMNO, parti yang menjadi tunjang kerajaan. Tapi dalam UMNO sendiri, Dr. Mahathir bukan kebal dari cabaran. Pemilihan UMNO 1987 jadi titik genting. Pertemuan besar antara beliau dan Tengku Razali Hamzah, bekas sekutu yang kini jadi pencabar. Mereka berpecah jadi dua camp. Tim A dipimpin Dr. Mahathir dan Ghaffar Baba. Tim B pula gabungan Tengku Razali dan Musa Hitam. Dr. Mahathir menang tapi dengan hanya 43 undi majoriti. Satu kemenangan paling tipis dalam sejarah UMNO. Tim B tak berdiam diri. Mereka bawa kes ke mahkamah. Dakwa adat penyelewengan keahlian dalam pemilihan di mana 30 cawangan diragui. Dan pada tahun 1988, Mahkamah Tinggi buat keputusan mengejutkan. AMNO diisytiharkan tidak sah dan terbubar. Apa Dr. Mahathir buat? Dia bertindak pantas tubuhkan AMNO baru dan hanya bawa masuk penyokong setia ke dalam barisan kepimpinan. Tengku Razali dan kemnya tak dijemput masuk semula. Akhirnya, mereka tubuh parti baru Semangat 46 yang menjadi suara pembangkang ketika itu. Krisis ini menjadi titik penting dalam politik Malaysia. Ia bukan sahaja mengubah landscape UMNO tapi juga mengukuhkan kawalan eksekutif ke atas parti, kerajaan dan institusi negara. Dr. Mahathir bukan sekadar bertahan, dia bangkit dengan genggaman kuasa yang lebih kuat dari sebelum ini. Baik itu sahaja untuk laporan khas Dr. Mahathir 100 tahun dalam bayang kuasa bahagian pertama. Jangan lupa untuk like dan kongsikan program kami. Anda juga boleh melanggan atau menderma kepada Malaysia Kini untuk menyokong kewartawanan bebas. Dalam bahagian kedua nanti, kita akan menyusuri era reformasi, pesaraan, kemunculan semula Dr Mahathir dan legasi politik yang masih membayangi negara hingga ke hari ini. Saya Masrumala dan saya Syihan Mamamin melaporkan, melaporkan untuk Kini TV.